Tambahan penerbangan baharu khususnya dari luar negara di lapangan terbang Labuan mampu menjadikan lapangan terbang itu setanding dengan lapangan terbang lain di negara ini. Pengurus Malaysia Airport Berhad Labuan, Ahmad Mardin berkata pihaknya sentiasa berusaha dalam mencari idea baharu sekaligus memberi impak positif kepada pembangunan Pulau Bebas Cukai itu. Tambahnya bagi memastikan perkhidmatan terbaik disalurkan kepada setiap pelanggan, syarikat itu juga komited dalam memperkemas jentera pentadbiran sejajar keperluan semasa. Beliau mengulas perkara itu pada Majlis Ceria Aidilfitri Anjuran Komuniti Lapangan Terbang Labuan. Hadir bersama Ahli Parlimen Labuan Dato' Rosman Isli dan Pengerusi Perbadanan Labuan Dato' Sri Amir Hussein.